이리와. 오, 갔어. 야 Allah, 야 Tuhanku. Allahu Akbar. Allah kapas selang. Kapas selang? Kapas selang. Oh. Ini betul sampai ni raya dah lepas lah. Oh, Allah patuh. Jimbo, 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 jimbo. Ambil gaji dia. Ah, tolak ya. Putuh. Tolak ni. Tolak ni batang. Ha, ya. Eh, jauh dah sakit. Ya, budi. Ha. Benda kat diri mana? Hahaha kat diri. Sabar-sabar. Masih ni, masih ni, masih ni, masih ni. Mari, mari. Tuhanku. Ha, kali ni. Ha, pegang, pegang. Ni lagi tu. Jap, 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 sabar. Okey. Ha.
Tak ada. Eh, gulung masuk. Gulung masuk rapat dah. Tahan lu. Allah lepas ke ni. Ngamuk tu.